Masa saya dekat ICU tu tak pack lagi pada bulan 5. Maksud benda perkara COVID-19 tu baru sahaja wujud, iaitu virus Delta. Masa tu tengah naik virus Delta. Sebab saya adalah bekas pesakit COVID-19 stage 5 dan saya punya virus adalah Delta. Saya memang masa saya bangun, saya sedar kali ketiga tu, saya dah sedar, betul-betul sedar, emosi saya dah stabil. Saya memang perasan tangan dan kaki saya diikat. Arwah mak saya dulu demam. Dia simptom pertama demam lah. Sakit perut, ada muntah-muntah dan sebagainya lah. Tapi saya rasa itu demam biasa je. Masa tu raya pertama. So raya pertama kami ambil gambar dan sebagainya. Dan bila malam raya tu saya dah mula demam. Dan saya mula batuk teruk. Muntah-muntah ke cerit-berit tak ada. Dan tiba-tiba dia rasa saya hilang. Bukan demam biasa ni saya rasa saya kena COVID-19 ni saya rasa kan. Jadi kami pun minum air kelapa dan sebagainya kan. Jadi saya harapkan pada komuniti lah untuk hantar air kelapa dan sebagainya. Dan bila saya dapati kampung saya ramai yang positif, jadi ramai yang kontak rapat, terus saya hubungi KKM. Dan untuk buat swab test lah. Sebab arwah ibu saya ada kecil manis, darah tinggi dan buah pinggang. Tapi masa saya buat swab test tu agak lama jugalah. Tunggu dalam 2 hari macam tu lah. So bila 18-19 saya tukar gelang dan saya memang disahkan positif. Saya takut keadaan ibu saya kan. Sebab ibu saya memang dah lemah, dah tak bermaya dan sebagainya lah. Hanya baring sajalah dekat atas katil. Tak tahu apa saya nak buat masa tu. Sebab saya tak ada keluarga yang ataupun kawan-kawan yang kena COVID. Esoknya pagi dapat telefon dari KKM. KKM suruh datang pukul 10 pagi. So pagi tu saya dah standby dah. Baju saya dah buat persiapan dah. Saya dah bawa tasbih, yasin dan sebagainya lah dekat beg saya dan arwah ibu saya. Kami terus dapat tempat untuk kuarantin dan tukar gelang. Ibu saya terus dibawa ke hospital, ke ICU. Doktor saya cakap dia punya pernafasan dia memang dah half-half lah. Lagi takut bila doktor umumkan dan bagi tahu kat saya yang saya dengan ibu saya dipisahkan. Maksudnya ibu saya dekat hospital Keluang, saya dikuarantinkan di Pasir Gudang. Saya teruslah peluk, kata-kata semangat saya ucapkan juga. Jadi bila bawa ke hospital petang tu pukul 4.30, saya pula dibawa ke Pasir Gudang. Masa saya dah sampai ke tempat kuarantin, terus KKM telefon dan dia mengatakan ibu saya ditidurkan. Jadi dia terus tidurkan, tapi dia sempatlah untuk dialisis dan sebagainya masa tu. 21 pagi tu pukul 11.30 pagi ibu saya dah meninggal dunia. Sejak tu terus down. Emosi saya terus terganggu. 22 hari bulan petang terus saya masuk hospital. Doktor kat saya memang bagi tahu kat saya pernafasan saya memang dah drop. So batuk saya makin teruk dan emosi saya terganggu. Sejak tu lah saya terus masuk hospital dekat Sultan Ismail. Sebenarnya kita tak fikir pun sebenarnya macam COVID-19 ni boleh sampai kena tidur, kena koma kan sebagainya kan. Maksud okey, mungkin kita biasa-biasa je rasanya. Tapi bila saya sendiri mengalami ditidurkan, saya rasa macam sebelum ni aku dengar orang nak tidurkan ni mesti half-half. Mesti orang kata tak dapatlah diselamatkan sebenarnya. Tapi apa yang saya tahu, apa yang diceritakan oleh sepupu saya sebagai waris, doktor telefon, doktor bagi tahu bahawa saya perlu ditidurkan ketika itu. Jadi masa tu waris kata okey boleh, tak apa, tidurkan je lah. Mungkin itu yang terbaik kan. Sebab masa tu saya punya oksigen dan paru-paru saya mengalami masalah yang teruk. Saya tidur 3 kali. Maksudnya saya tidur, lepas tu saya dibangunkan sementara. Lepas tu saya tidur balik dan saya bangun sementara. Emosi saya terganggu. Jadi doktor bagi tahu dekat waris sementara, dia kata sebab saya tidurkan semula. Tapi kali kedua ditidurkan, dia kata dia akan bagi antibiotik yang sangat kuat. Dia kata kalau antibiotik ni tak boleh menampung apa yang ada dalam body saya, so automatik saya selamat tinggal lah, doktor kata. Maksudnya half-half lah untuk dia hidup. Ketika saya koma, sebenarnya saya punya telinga ni dengar tau. Jadi bila doktor kata dengan waris dan sebagainya, saya dengar. Jadi masa tu hanya perasaan saya, doktor pun pesan juga sebelum saya ditidurkan. Dia kata saya rehatkan awak sementara, dia kata. So saya hanya angguk sahaja ketika itu. Jadi saya tak cakap apa-apa. Kita reda je masa tu. Jadi sebelum saya tidur tu, saya sempat jugalah orang kata mengucap istighfar ketika itu. Dan doktor dan frontliner ketika itu pun banyaklah macam memberi kata-kata semangat dan mendorong saya untuk orang kata teruskan hidup lah. Saya tidur terlalu lama. Saya tidur dekat sebulan rasanya, 3 minggu setengah. Saya rasa macam perasaan tu macam takut, ada jugalah.
Sebab masa saya koma tu, ada juga foreigner datang, dia selalu pesan dengan saya. Dia kata lelaki tak boleh nangis, dia kata macam tu. Maksudnya ketika saya koma tu, dia tidurkan mungkin saya nangis, mungkin emosi saya memang terganggu. Jadi apa yang bermain dekat fikiran saya tu semua masa saya tidur tu saya memang ada lah. Sebab kita berpindah-pindah kan. Sebelum masa saya masuk ward COVID, lain keadaan dia, ramai ketika itu. Tapi di ICU hanya 6 orang sahajalah. Saya hanya harapkan pada tiup. Di hidung saya ni hanya tiup dan oksigen kecil di hidung. Dan masa tu hanya saya harapkan pada susu sajalah. Susu tu pun memang kita akan perasan lah bila foreigner kejutkan kita setiap masa kan. Maksudnya pukul 3 pagi dia akan datang, letakkan kita susu dan sebagainya lah. Dan saya pun perasan memang dia akan datang lah, dia akan suap saya di bubur. Kalau nak membuang tu, saya hanya harapkan pada pampers dengan tiup air kencing sajalah sebab kita tak boleh gerak kan. Sebab tangan dan kaki saya diikat ketika saya di ICU. Saya memang masa saya bangun, saya sedar kali ketiga tu, saya dah sedar, betul-betul sedar, emosi saya dah stabil. Saya memang perasan tangan dan kaki saya diikat. Kita dah masukkan antibiotik kan. So antibiotik tu sangat kuat. Jadi bila tu dia memberikan kita tenaga sebenarnya. Jadi mungkin saya terlalu agresif. Yang saya tahu kalau simptom COVID-19 ni, kalau dah ada simptom batuk, dia rasa tak ada, tak selera makan, maksudnya baru stage 1, stage 2. Tapi kalau kita dah demam, dah stage 3 dah. So kalau kita demam, kita dah batuk, dah terlalu kuat. Kalau arwah ibu saya, dia terus stage 5 sebab dia dah demam, dah apa semua. So dia terus masuk ICU. ICU ni adalah stage ke-5. Bila stage ke-5 ni maksudnya dia dah pakai bantuan pernafasan. Saya hanya sampai stage 3 je. Tapi sebabkan saya punya emosi terganggu dan saya batuk terlalu kuat, tiba-tiba saya ada asma, saya terus masuk hospital, hanya ward biasa. Stage 4 tau, kalau masuk ward biasa COVID, stage 4. Oksigen dah tak boleh nak dikawal dengan baik. Terus masuk stage 5. So tu saya terus masuk ICU lah sebab saya menggunakan bantuan pernafasan. Saya pun tak tahu saya stage 5. Tapi bila doktor bagi tahu yang dia kata awak ni stage 5, sangat terkejut lah. Dan keluarga saya pun semua sangat terkejut. Kalau stage ke-5 ni selalunya mereka-mereka yang ada penyakit kronik. COVID-19 ni dia memang selalunya akan serang pada paru-paru. Bila ada asma tu yang sangat teruk, dia boleh masuk ICU lah. Maksudnya kategori sekarang ni asma tu kira penyakit-penyakit yang kronik lah untuk COVID-19 sebenarnya. Sebab asma tu memang kita sangat takut. Saya Alhamdulillah sebab saya tak ada isap rokok, saya punya paru-paru baik lah. Saya dapat asma ketika saya menghadapi penyakit COVID-19. Sebelum ni pernafasan saya okey je, tak ada masalah pun. Jangan main-main lah dengan COVID-19 ni. So, bukan hanya melawan virus tu dekat ICU je tau, tapi selepas melawan, efek dia pada saya juga. Maksudnya tak boleh nak bangun, lepas tu sakit-sakit badan. Kita buat kerja tu kita cergas, tapi kali ni kita punya body ni lemah. Kita rasa pernafasan kita dikawal. Macam sebelum ni kita nak buat apa semua boleh. Dan sekarang ni pun tangan saya pun masih gigil lagi. Macam saya mungkin saya stage ke-5, jadi saya kena appointment doktor, kena buat fisio. Lepas tu saya mungkin tidur terlalu lama, jadi saya risaukan saya punya ingatan. Jadi dia adalah, maksudnya efek-efek dia sebenarnya ada juga certain tak semua tau, dia ikut pada body. Ada juga yang hilang ingatan. Sebulan saya keluar hospital baru saya dapat dia rasa. Pernafasan dia macam saya cepat penat dan saya banyak buat aktiviti yang ringan lah. Saya tak buat aktiviti macam dulu. Kena fikirlah, bukan hanya untuk diri kita, untuk keluarga juga. Lepas tu sentiasalah menjaga SOP. Yang paling penting sebenarnya kalau anda dikuarantinkan di dalam rumah, saya nasihatkan untuk anda bagi tahu dekat mereka di luar sana supaya tak akan dekat lah. Mereka dikuarantinkan, mereka tak bagi tahu. Jadi dekat situlah mungkin akan menyebarkan virus-virus sebab kita tak nampak kan.